Alamak, dah lambat nak pergi kelas ni. Alamak, nak makan apa ni? Dah lapar gila ni. Ha. So, korang jangan risau sebab hari ni Iwan akan share dengan korang sarapan apa yang korang boleh buat kurang daripada 10 minit ataupun 5 minit. Ha. So, kalau nak tahu, hari ni kena dengarkan Iwan di My Campus AM sebab banyak sebenarnya antara makanan-makanan yang boleh korang sediakan dan cepat dan bagi Iwan perhasiat juga yang boleh korang sediakan dalam masa lebih kurang 5 hingga ke 10 minit. Right, so kena dengarkan hari ni Iwan di My Campus AM dari pukul 8 sampai ke pukul 11. So hari ni hari Selasa 18 Julai 2017 korang kena dengarkan Iwan melalui 3 cara iaitu di website kami di www.mycampusradio.com ataupun korang boleh dengarkan secara online juga di Facebook kami. Korang search My Campus Jarak Radio, klik button like, kemudian klik listen online here. Dan yang terakhir, jangan lupa untuk download apps kami di Play Store dan di App Store. Korang search My Campus Jarak Radio. Alright, so sarapan apa yang menjadi pilihan pelajar kampus yang kurang daripada 5 hingga 10 minit? Kena dengarkan Iwan di My Campus AM. Jom berubah bersama. Itu adalah lagu daripada Batika iaitu Masih Menanti di My Campus AM. Alright, seperti yang Iwan janjikan tadi, Iwan akan share dengan korang sarapan apa yang korang boleh sediakan dalam masa lebih kurang kurang daripada 5 minit ataupun 10 minit. Dan Iwan akan share dengan korang harga dalam apa, random je lah, harga dia dalam berapa ringgit dan apa yang dapat menyelamatkan breakfast pagi korang tanpa korang pergi kelas dalam keadaan yang lapar. Alright, so bagi yang terbangun lambat ke apa, korang kena dengarkan hari ni Iwan di MyCampus AM sebab Iwan akan share dengan korang antara sarapan-sarapan yang dapat disiapkan dalam masa lebih kurang 5 hingga ke 10 minit. Alright, so Iwan akan share yang pertama, yang paling basic, yang paling senang yang korang boleh siapkan dalam masa lebih kurang 5 hingga ke 10 minit iaitu roti bersalutkan telur. Kenapa senang? Roti keping tu satu bungkus tu dalam RM1 je. Lepas tu kalau macam telur pula, telur tu kita boleh guna banyak kali kan, tapi cubalah dapatkan yang apa, grade C atau D macam Iwan. Iwan selalu macam guna tak lari pun macam C dengan D, harga macam lebih kurang RM7 ke bawah. So korang boleh dapatkan dalam harga tersebut. So mungkin dalam RM8 atau RM9 dah dapat satu breakfast. Tapi sebenarnya telur tu boleh guna banyak hari. Kalau kirakan RM7 korang bahagikan dengan 30 dah berapa dah kan. Sebenarnya korang boleh jimatkan satu, macam cakap tadi, satu bun tu, satu roti keping tu boleh dalam harga RM1. Kalau yang brand biasa mungkin ke dalam Gardenia dalam RM2 lebih. So kalau yang telur, kalau mungkin lah bagi Iwan sebenarnya satu kalau satu roti tu dalam bersamaan dengan berapa pusingnya. So korang jangan risau sebab hari ni Iwan akan share korang sarapan yang korang boleh siapkan dalam masa lebih kurang 5 hingga ke 10 minit dan jimat takkan lebih daripada RM2 hingga RM3 ke ataupun RM5 ke atas ke, korang jangan risau. Right? Sebab hari ni korang boleh siapkan kat rumah lebih jimat tanpa korang beli kat luar. Right? So nak tahu menu-menu apa lagi yang bakal Iwan bongkarkan kepada semua pelajar kampus kat luar sana yang tengah-tengah lapar sekarang nak pergi kelas ni dah terbangun lambat, kena dengarkan Iwan di MyCampus AM. Jom berubah bersama. Alright, tanpa melengahkan masa lagi, Iwan akan share dua sarapan yang korang boleh siapkan dalam masa lebih kurang 5 hingga ke 10 minit. Alright, so dalam satu hidangan ni Iwan nak share ada lebih kurang dalam 4 makanan tapi dia kurang daripada 10 minit dalam penyediaan dia. So apa dia? So kita try ala-ala western sikit. So first korang cari sausage, roti, baked bean dan scrambled egg. Alright, so macam sausage korang boleh dapatkan harga dalam bawah RM3. So roti macam tadi Iwan dah sebut dalam harga RM1 satu apa, roti keping satu bungkus tu dalam RM1. Kemudian baked bean pun korang boleh dapat dalam RM3. Contoh macam Iwan dapat, boleh bagi brand contohnya korang TST baked bean 425 gram dalam harga dia RM2.99. So RM3 lah kalau nak yang okey sikit. Contohnya macam Yus, harga dia dalam RM3.50. Alright, so lepas tu korang buat scrambled egg ataupun telur hancur. Macam tadi korang dah beli pun telur tu kan. So sebenarnya korang boleh memperbagaikan korang punya breakfast di samping korang apa, dah terlambat lagi kelas kan. So benda-benda macam ni sebenarnya yang boleh menyelamatkan korang. Bukannya Iwan bagi hari ni untuk bajet kat korang, bukannya contohnya macam harga RM7 je ke, macam RM7 ni sekali breakfast macam Iwan cerita ni. Contohnya macam scrambled egg RM7, baked bean RM3, roti RM1, so sausage RM3, 7, 10 dah RM14 breakfast. Bukan, sebenarnya penyediaan yang Iwan bagi ni korang boleh guna untuk banyak hari. Macam tadi Iwan cakap contohnya macam telur satu papan dah ada 30 kan. Kalau korang guna sebiji je dah
Sila-sila boleh guna untuk sebulan. Satu jatuh berapa je kan. Itu contoh dia. Contohnya sekarang breakfast yang kedua yang perlu korang cuba, iaitu korang try ala-ala western sikit, iaitu sausage, roti roti tu korang buat macam roti bakar tadi, ataupun roti telur, kemudian sedikit baked bean, kemudian dengan scrambled egg. Alright, so selepas ini akan share dia lagi lebih kurang 2 ataupun 3 lagi jenis sarapan pagi yang segera dan senang untuk korang buat lapik perut. Kokok lah, ada yang jenis memang pagi memang cari nasi kan. So makanan apa yang sebelum korang pergi ke kelas korang dapat lapik perut korang dengan benda-benda yang cepat di bawah 5 minit. Alright, so dengan Kak Iwan di Mahkamah Sam, jom berubah bersama.